Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nurliana Termizi dalam 15 Minit MMTV edisi 17 Julai 2023. Kita ke berita utama. Perkara ini masih belum selesai. Itu titah Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah berhubung kandungan ucapan ceramah Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nur yang didakwa menghina institusi di Raja Selangor. Terdahulu, Baginda berkenan menerima menghadap Pesuruh Jaya PAS Langor, Datuk Dr. Ahmad Yunus Hairi dan Ketua Polis Langor, Datuk Husin Omar Khan di Istana Bukit Kayangan Isnin lalu, di mana pertemuan tersebut diadakan secara berasingan bagi membincangkan mengenai kenyataan yang dikeluarkan Muhammad Sanusi. Nama dan video Sanusi tular di media sosial berikutan ceramah beliau seolah-olah memperlekeh baginda kerana melantik Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari sebagai pemimpin negeri itu. Perkara itu telah menyebabkan ramai pihak marah dan mengambil tindakan dengan hampir 57 laporan polis dibuat di seluruh negara menggesa supaya Sanusi disiasat. Sanusi yang juga Ketua Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional PN menjelaskan pihaknya telah mengutus surat kepada Baginda pada Jumaat lalu bagi memohon maaf serta menjelaskan konteks sebenar ucapannya yang didakwa telah diputar belit oleh pihak tertentu. Firma pembuat jam Swiss menghirik kerajaan ke Mahkamah Sivil berhubung serbuan dan rampasan ke atas jam koleksi Pride yang tertera warna pelangi yang didakwa melambangkan simbol komuniti LGBT, lesbian, gay, bisexual dan transgender. Kumpulan Swatch Malaysia, Sundari Berhad pada 24 Jun memfailkan permohonan kebenaran semakan kehakiman berhubung rampasan jam tangan Mei lalu. Pengarah syarikat itu, Martin Ising berkata, Swatch sebelum ini mengeluarkan edisi jam tangan yang diilhamkan oleh warna pelangi dan yang meraihkan pride di Malaysia serta berkata bahawa majoriti jam tangan yang dirampas itu tidak tertera perkataan LGBTQ+, tetapi hanya menggunakan warna pelangi sahaja. Kumpulan Swatch turut memohon untuk membatalkan notis rampasan berhubung serbuan yang dijalankan antara 13 hingga 15 Mei yang lalu dan memaksa kerajaan untuk memulangkan 172 jam tangan yang dirampas dalam tempoh 5 hari dari hari perintah mahkamah beserta ganti rugi. Gabungan Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN perlu menggunakan perbezaan kekuatan akar umbi masing-masing untuk memastikan kemenangan dalam pilihan raya negeri PRN di enam negeri 12 Ogos depan. Pengerusi PH Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata BN khususnya AMNO mempunyai akar umbi yang kuat di kawasan kampung atau pedalaman manakala kekuatan akar umbi DAP di kawasan bandar. Bagi Parti Keadilan Rakyat PKR pula, kata Anwar yang juga Perdana Menteri, parti itu mempunyai kekuatan akar umbi di kawasan masyarakat campuran. Beliau yang berucap di program Jelajah Perpaduan Madani dan Pelancaran Jentera Perpaduan Pulau Pinang di Seberang Jaya malam semalam berkata, beliau yakin gabungan PH dan BN di negeri itu akan menempa sejarah dukungan rakyat yang luar biasa kepada kerajaan perpaduan. Program itu dihadiri hampir keseluruhan pemimpin PH dan BN termasuk pengerusi BN yang juga timbalan perdana menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi dan setiausaha agung DAP Anthony Loke Malaysia tekad dengan pendirian agar proses pendengaran kes MH17 mengenai penyelesaian perbezaan antara pihak berkonflik yang diputuskan Majlis Pertumbuhan Penerbangan Awam Antarabangsa ICAO dilaksanakan secara adil dan benar. Kementerian Pengangkutan dalam satu kenyataan berkata, kerajaan Malaysia tetap memastikan proses pendengaran yang diputuskan pada 17 Mac lalu dibuat secara benar dan memenuhi elemen accountability menzahirkan rasa simpati dan ucapan takziah kepada seluruh keluarga yang terlibat dalam nahas penerbangan MH17, Kementerian Pengangkutan turut mengulangi komitmen untuk memberi kebenaran dan mendedahkan keadilan bagi 298 mangsa termasuk 43 rakyat Malaysia yang berada dalam pesawat itu. Tragedi 9 tahun lalu yang berlaku selepas pesawat Boeing 777 milik Malaysia Airlines yang melakukan penerbangan pada 17 Julai 2014 dari lapangan terbang Schiphol, Amsterdam ke Kuala Lumpur ditembak jatuh di Timur Ukraine yang dikuasai oleh kumpulan pemberontak pro-Rusia. Siasatan antarabangsa mendakwa peluru berpandu Buk adalah milik Bridget peluru berpandu anti pesawat ke-53 tentera Rusia sekaligus bertanggungjawab terhadap insiden tersebut. Kutusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan negara Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda kenderaan mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklan eka untuk utusan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail meminta Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nur memberi penjelasan dan mendedahkan identiti seorang lelaki warga Cina berhubung isu kecurian unsur nadir bumi REE. Lelaki warga Cina itu telah ditahan di sebuah hutan simpan Bukit Enggang, SIK pada Januari lalu. Saifuddin yang juga setiausaha agung PKR berkata, Sanusi perlu segera memberi penjelasan mengenai isu yang menyelubungi projek milik Menteri Besar Kedah Incorporated MBI Kedah itu. Tambahnya lelaki tersebut memasuki negara ini dengan menggunakan pas sosial iaitu pas lawatan dan dipercayai memperoleh visa bekerja dengan MBI Kedah. Dalam pada itu Sanusi menafikan dikenakan denda RM500,000 berhubung kes kecurian nadir bumi di Sik malah beliau mahu mengambil tindakan undang-undang terhadap Saif Fudin berhubung dakwaan tersebut. Ketua Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional PN itu turut menjelaskan kompaun itu bukan dikeluarkan kepada dirinya atau MBI tetapi kepada pihak ketiga. Bekas penyampai radio DJ Isma Halil Hamzah menangis dan sujud syukur selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini melepas dan membebaskannya atas pertuduhan mengedar dadah dua tahun lalu. Hakim Datuk Muhammad Jamil Husin menjatuhkan hukuman itu terhadap pengasas Bapakku FM selepas pihak pembelaan berjaya membuktikan bahawa 22 paket dadah yang dijumpai bukanlah di bawah milik tertuduh mengikut pertuduhan Ismahalil Halil 50 tahun didakwa mengedar kanabis seberat 374.6 gram di sebuah rumah di Jalan Semarak, Wangsa Maju pada pukul 5.35 petang pada 27 Ogos 2021. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 39B, Kurungan 1, Kurungan A Akta Dadah Berbahaya ADB 1952 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 32B-2 Akta Sama yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Terdahulu Ismahalil memberitahu mahkamah bahawa bilik tingkat atas kediamannya di Jalan Semarak iaitu tempat dadah ditemukan ketika serbuan polis, digunakan oleh sekumpulan DJ dan kru stesen radio swasta itu sebelum menunggu giliran untuk on air selain turut menjadi ruang persinggahan pihak pengurusan kedai dan tetamu. Beralih ke berita luar negara. Jumlah korban hujan lebat di Korea Selatan terus meningkat kepada 40 orang hari ini. Menerusi laporan media antarabangsa, empat lagi mayat ditemui di jalan bawah tanah selepas dinaiki air sejak Sabtu lalu. Sementara itu, laluan bawah tanah di tengah bandar Chongju dinaiki air selepas sungai berhampiran melimpah akibat benteng runtuh, sekaligus menenggelamkan 15 buah kenderaan termasuk sebuah bas. Angka korban juga berkemungkinan meningkat memandangkan lebih 10 kenderaan dipercayai ditelenggami air dan anggota penyelamat masih meneruskan operasi mencari dan menyelamat. Terdahulu ribuan penduduk di negara itu terpaksa dipindahkan dari rumah masing-masing selepas hujan lebat selama tiga hari menyebabkan limpahan empangan. Selain sejumlah 28,607 isi rumah terputus perkalan elektrik. Lapangan terbang Catania yang terletak di Rome terbakar sehingga menyebabkan operasi penerbangan serta lapangan terbang yang terletak di selatan Itali itu juga terpaksa ditutup sehingga 19 Julai depan. Menurut laporan media tempatan, lapangan terbang tersebut terbakar sejak semalam pada pukul 11.30 malam sehingga memaksa anggota bomba bergegas ke lokasi kejadian bagi memadam kebakaran. Pihak bomba turut memberitahu bahawa mereka mengalami detik sukar untuk meredakan api kerana keadaan lapangan tersebut yang besar. Dalam pada itu, menurut jurucakap lapangan terbang berkenaan, jumlah kerugian serta punca kebakaran masih di dalam siasatan pihak berkuasa Rom. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal naga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. MIDF Research menjangka perdagangan runcit negara akan berkembang sebanyak 15.3% pada tahun ini didorong oleh pasaran buruh, tekanan inflasi yang berkurang, peningkatan dalam aktiviti pelancongan dan dasar ekonomi yang kukuh. Menurut firma penyelidikan itu, jualan perdagangan pengedaran Malaysia telah meningkat sebanyak 10.2% tahun ke tahun dalam 5 bulan tahun kalender 2023. Pengulas lanjut MIDF Research berkata pertumbuhan perdagangan runcit Malaysia menyederhana kepada 5% tahun ke tahun kadar paling perlahan sejak Januari 2022. Perdagangan borong meningkat sebanyak 4.4% tahun ke tahun, manakala jualan kenderaan bermotor melonjak sebanyak 22% tahun ke tahun. Secara bulanan jualan perdagangan borong dan kenderaan bermotor masing-masing meningkat sebanyak 2.1% bulan ke bulan dan 16.2% bulan ke bulan. Jabatan Kastam Diraja Malaysia (JKDM) berjaya mengutip cukai berjumlah 28.13 bilion ringgit setakat 17 Julai 2023 iaitu 3.6% lebih tinggi berbanding 27.16 bilion bagi tempoh sama tahun lalu. Timbalan Menteri Keuangan 1 Datuk Seri Ahmad Maslam berkata hasil kutipan lebih tinggi itu membolehkan kerajaan merencana pelbagai bantuan tambahan kepada rakyat. Dalam pada itu, beliau yang ditemui selepas merasmikan pelancaran program Handholding Indirect Tax and Voluntary Disclosure VDP hari ini berkata VDP ialah salah satu usaha kerajaan dalam melakukan pembaharuan percukaian yang merupakan kesinambungan kepada inisiatif terdahulu yang telah dilaksanakan mulai 1 Januari 2022 hingga 30 September 2022. Tujuannya adalah bagi menggalakkan pembayar cukai tampil secara ikhlas dan melaporkan cukai sepatutnya untuk meningkatkan kutipan hasil bagi pembangunan negara. Kita ke berita sukan. Bagi saya masa dua minggu lagi untuk menjelaskannya. Itu kenyataan yang dikeluarkan oleh Badrul Bakhtiar berkenaan kabar angin bahawa dia akan terjun ke bidang politik. Tonggak Sabah FC tersebut berjanji akan membuka mulut dalam dua minggu lagi berkenaan dirinya yang dikatakan bakal bertanding dalam pilihan raya negeri PRN di Kedah bulan depan. Dalam masa sama, bekas Kapten Kedah itu menafikan akan berhenti daripada bermain bola sepak sebaliknya berkata perlawanan bersama Sabah bukan penamat kerjayanya dalam sukan ini. Jelasnya beliau tetap akan bermain bola sepak namun perlu melaksanakan satu misi belum dapat didedahkan pada masa ini. Beregu lelaki negara Goh Zefei dan Nur Izuddin Rumsani berjaya merangkul gelaran pertama mereka tahun ini selepas muncul juara terbuka Amerika Syarikat 2023 semalam. Si final yang berlangsung di pusat Mid America itu menyaksikan pasangan pilihan ketiga kejohanan tersebut hanya memerlukan 30 minit sahaja untuk mengetepikan cabaran pilih pasangan pilihan ketujuh kejohanan dari Taiwan Li Fangchi Li Fangjen 219 dan 2110. Terbuka Amerika Syarikat ini merupakan kejohanan pertama buat pasangan ke-53 dunia itu selepas mereka berpisah pada Februari tahun ini dan kembali bersama bulan lepas. Kemenangan ini memecah kebuntuan tanpa gelaran buat mereka selama lebih setahun selepas kali terakhir adalah pada terbuka Jerman 2022 apabila menewaskan pasangan dari China Liu Yu Chen Chu Xuan Yi 23-21, 16-21, 21-14. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 18 Julai 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Nurliana Tramizi. Assalamualaikum dan jumpa lagi.